Apa tadi? Persoalan yang apa ya, Asmalif? Berkait dengan kemah besar atau puasa buka. Ya, terkait dengan persoalan kemah besar. Ya, kunci persoalan di sini adalah sebenar-benarnya bukan besar kecil sederhana kemah itu pun. Ya, orang buat kemah ni selalunya sementara je. Ya, betul lah tu kan. Orang Melayu dia buat kemah untuk kenduri je. Baik. Apa yang perlu saya sebutkan begini. Yang mustahaknya tujuan. Yang mustahaknya objektif. Yang mustahaknya maksud iaitu. Maksud kemah besar itu adalah penggemblengan seluruhnya tenaga pembangkang. Secantiknya mencapai 1 lawan 1. One-on-one contest dengan izin. Walaupun sukar untuk berjaya, mungkin saja tidak dapat semuanya. Lalu pendekatan mengenal pasti perkara itu adalah penting. Tapi saya sekarang ini mau tolak tepi soalan kemah ke tak kemah ni. Yang mustahaknya adalah pertama kita mesti memperkukuhkan ya keteguhan dan kemantapan Pakatan Harapan itu sendiri. Jangan sampai 4 parti itu juga tidak dapat ya, keserasian bekerja. Persoalan jentera yang disebutkan tadi sudah dapat dilihat dalam piarian keempat-empat piarian sejak daripada Sabah itu, kita tidak dapat menampilkan satu keserasian, keserentakan ya penggemblengan kerja yang sangat baik. Lalu persoalan unsur pertama adalah keperkukuhkan Pakatan Harapan. Kedua adalah unsur melebarkan ya kerjasama dengan kawan-kawan dalam pembangkang yang lain. Nah, itulah yang saya kira amat penting dalam persoalan ini. Kemah, nak ada kemah ke, nak ada rumah ke, nak ada pondok ke, satu hal itu. Dan mungkin juga yang dimaksudkan di situ adalah semacam satu persefahaman. Persefahaman, cukup dengan satu persefahaman untuk mencapai 1 lawan 1. Kerana telah terbukti kalau 3 penjuru lazimnya kita akan kecundang. Lalu kenal pasti dulu. Yang mustahaknya adalah ya dari sudut pandangan strategi ataupun dari sudut perspektif nilai perhitungan strategi itu adalah mustahak untuk pertama perkukuhkan Pakatan Harapan, kedua melebarkan penggemblengan parti-parti pembangkang. Itu ya, kita tolak tepilah kemah tak kemah tadi itu. Sebab yang akhirnya cantiknya yang mana patut lawan 1 lawan 1 mesti dilakukan 1 lawan 1. Tapi tidak, saya sudah perhatikan kursi-kursi ini tidak semuanya adalah mensabah untuk dilakukan. Bahkan ada kursi-kursi yang perlu mungkin juga ada secara taktikalnya, bukan taktikalnya itu pendekatannya itu perlu ada multi corner fight yang mungkin juga boleh memenangkan pembangkang. Pembangkang dari sesatu parti. Ya, tak semua pembangkang boleh menang. Pada setiap pertandingan ada satu je kemenangan, satu saja parti boleh menang. Tapi ada pendekatan yang perlukan pada multi corner, sama ada 2 atau 3 atau sebagainya. Jadi sudah Asmalif, yang nak saya tekankan adalah juga andainya pembangkang dapat merumuskan dan merangkumkan, menceritakan satu lebih baik itu charter, satu opposition charter ataupun satu piagam lah, satu persefahaman lah. Paling tidak yang kita nak lakukan apa? Tumbangkan UMNO Barisan Nasional. Nafikan mereka kembali ke Putrajaya yang dengan itu akan menghancurkan negara ini dan jadi yang akan memusnahkan negara ini dan akan menjadikan rakyat semakin teruk dan meringkuk dengan segala tabiat kelakuan kebobrokan mereka itu. Hari ini jelas dengan harga barang, hari ini jelas dengan runtuhnya nilai ringgit, hari ini jelas dengan apa yang telah penarikan subsidi yang hari ini kita tahu kenapa mereka tidak boleh sustain itu perkara satu hal lain yang boleh kita bincangkan. Persoalannya, saya tegaskan sekali lagi, itu adalah mustahak dalam penilaian strategi untuk kita capai. Jangan sampai menembak kaki sesama sendiri. Do not shoot at our own foot, each other's feet or each other's foot. Jadi itu yang mustahaknya.